Mais. Saya pun baru selesai buat wasiat dengan Mais. Baik tu mal Mais tu, solusi terbaik urus harta tau. Runin cara pun percuma je. Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda bersama Majlis Agama Islam Selangor atau layari laman sesawang di www.mais.gov.my. Rancangan Bual Bicara ini dibawakan khas kepada anda oleh Majlis Agama Islam Selangor. Ikim FM, Taja Alexander, Sisi dan Al-Mohsin. Kita kembali lagi pada jam 9.34 ini dalam segmen tajaan bersama dengan Mai, ataupun Majlis Agama Islam Selangor dengan Ustaz Muhammad Aizat bin Vandan dengan tajuk Apakah Wasiat dan Kepentingannya dalam Pewarisan Harta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi Wabarakatuh. Ui, sedap so sad. Dia pun saya serak ni bawa balik Mekah. Oh, mahal. InsyaAllah. Hari ni celik pewarisan kita nak lebih kepada wasiat eh. Wasiat. Jadi kena wasiat ini apa yang dimasukkan dengan wasiat apa je harta yang boleh dikatakan sebagai kategorikan sebagai wasiatnya. Ya wasiat ini, yang boleh diwasiatkan. Hai, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Taizo, Mohsin dan juga Yati. Jadi insyaAllah uh, sebelum kita pergi kepada mengupas uh, apa itu wasiat, suka untuk saya bacakan uh, satu firman Allah Subhanahu taala dalam surah al-Baqarah ayat 180 yang mana Allah Subhanahu taala berfirman ba'adu uzbillahi minasyaitanir rajim Kutiba alaikum idha hadara ahadukumul maut in taraka khairanil wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Yang mana jelas dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman uh, yang uh, wasiat ini pada satu ketika dia adalah satu kewajipan kepada kita. Ha? Eh, kalau kalau kita tak buat wasiat, mana kalau wajib tu tak buat berdosalah tuan-tuan. Ha? Eh, jadi kalau contoh dulu itu kita Allah SWT mewajibkan wasiat tersebut kepada waris-waris kepada ibu ayah dan ayah kita kepada ahli kali kaum-kaum kerabat sampailah turunnya satu ayat iaitu ayat surah An-Nisa ayat 11 12 dan 176 yang mana daripada kewajipan tersebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala menukar kewajipan tersebut kepada hukumnya sunat sahaja. Hmm. Ah, ha, sunat sahaja. Sebab apa? Ha, ayat perwarisan tu jelas mengatakan kata, mengata bila berlaku kematian, ayah tu dapat berapa, and then adik-beradik, anak-anak semua dapat berapa. Jadi, wasiat tersebut dijadikan sebagai sunat sahaja. Akan okay. tetapi, dalam surah An-Nisa juga ada dinyatakan, Mimba'adi wasiatin yusibiha audain selepas sebelum diuruskan pusaka tersebut kena selesaikanlah wasiatnya. Ah ha, kenapa pula tiba dalam dikata wasiat pula? Ha, so inilah kita nak kupaskan bahawa wasiat ini adalah satu pesanan ataupun ikrar yang dibuat oleh seseorang semasa hayatnya untuk menentukan bagaimana hartanya ataupun amanah yang ada padanya untuk diuruskan selepas kematian. Ah hmm. ada ha, contohlah kadang-kadang wasiat ini bukan sekadar semata-mata aku berwasiat sekian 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 tidak semestinya. Kadang-kadang Kadang-kadang ada juga uh, banyak di kalangan masyarakat kita yang berpesan secara a uh, orang kata uh, jelas tak jelas je kadang-kadang nanti kalau ayah mati nanti kan ambil lah harta ni macam ayah cakap mati macam cakap macam tu sisan ah. ah lisan sahajalah. dia macam bagi hin-hin lah okey nanti kalau ayah dah tak ada hmm. rumah ni kamu ambil lah contoh itu pun dikira sebagai wasiat. sebagai wasiat tetapi adakah sah atau tidak sah kita tengok balik sebab sah ni, kewajipan wasiat sekarang, selepas turunnya ayat surah An-Nisa' tersebut, ayat 11, 12 dan 176, wasiat yang wajib hanyalah kepada bukan waris sahaja. Uh. Ha, bukan waris sahaja. Contoh, contohlah banyak orang salah faham, wasiat ni, ni hanyalah kepada adik-beradik ataupun anak. Anak-anak. Anak-anak, okay? uh. Contoh-contohlah. So, kalau andai kata kita berwasiat kepada anak kita, iaitu kita panggil wasiat kepada waris kita, uh -huh. adakah sah ataupun valid? Jadi kita balik pada hadis Nabi sallallahu oh, ha, alaihi wasallam tu tadi tu kata tadi. Ah ha, ni kalau cerita hadis bahaya ni hati-hati. Ah okey Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga ber uh, apa ada uh, ada bersabda la tajuzu wasiyatu liwaris illa ayyasha warasahu tidak harus berwasiat kepada waris itu sendiri sebab apa awaris itu dah ada dah kewajipan dalam surah an tadi tu ayah berapa anak lelaki mungkin faraid dia lah yes, faraid itu oh. faraid lah, oh. ah. lah tu kiranya itu tapi faraed. kalau anak angkat boleh diwasiatkan ah, anak angkat anak angkat tak ada masalah anak hmm. angkat je anak saudara anak, anak. saudara ke hmm. yang yang mana dia bukan ahli waris ataupun ahli faraid kita anak hmm. senang cerita faraid lah sebab kadang-kadang orang salah faham waris ni adik-beradik anak-anak memanglah itu adalah waris ni sebenarnya uh, dia secara umumnya adalah ahli keluarga kita tetapi ha. tidak semua ahli keluarga kita adalah ahli faraid kita ha. contoh kalau kita tengokkan adik-beradik kita ahli keluarga tapi dia boleh jadi ahli faraid kita dan boleh jadi bukan ahli faraid kita. Sebab hmm. apa? Kalau kita ada waris contohnya ada lelaki. So adik-beradik -adik bukan bukan waris. Hmm. Ustaz, Tapi, ada uh. pandangan kadang-kadang yeah. tak tahu pendapat lah masyarakat kadang-kadang yeah. dia takut Ustaz. takut kan kalau meninggal kan anak-anak bergaduh-gaduh. Yeah. Jadi susah-susah wasiatkan aja. Ya. Yeah. Siap-siapkan. Siap-siap. Okey. Saya ada dua situasi. Haa. Satu situasi saya nak sebut, sebut. Apa yang hati, apa apa uh, dijahiyati sebut tadilah. Yang itu contohlah kalau contoh saya meninggal dunia nanti kan risau-risau nanti siapa yang akan uruskan Ataupun adik-beradik saya ataupun anak-anak saya bergaduh disebabkan harta yang saya tinggalkan ha -ha. Jadi kita kena sedar bahawa wasiat ini bukanlah hanya sekadar pesanan ataupun kita uh, membuat dokumentasi wasiat sahaja Akan tetapi dalam wasiat ini adalah fungsi dia adalah salah satunya melantik wasi Ataupun mm. melantik pentadbir mm -mm. Siapa yang akan uruskan harta kita selepas kematian mm -mm. Mana kata contoh berlaku kematian kepada kita Ada satu, -satu pihak Contohlah kalau buat wasiat dengan Maiz mm. ya? Maiz yang akan menguruskan Mewakili ahli-ahli waris kita Kadang-kadang orang kata, tak apalah Ustaz nanti uh, uh, saya mati nanti pandai-pandailah anak saya sembang. Oh. Uh, ini kalau Ustaz Saleh kata, sembang kari katanya. <laughs> ah, sebab kita kena ahli keluarga kita macam mana. Uh. Kita tahu anak kita macam mana, kita tahu kemampuan isteri kita macam mana, kita tahu kemampuan ahli keluarga kita macam mana. Hmm. Walaupun contohlah saya sendiri pun uh, uh, DJ, Abang uh, Taizul, kita panggil abang lah oh. ya, semudah oh. lagi sebenarnya. Oh. Ha. <laughs> ha. Saya, ha. Dah saya dah, dah. lima puluh tujuh dah. Ah. Alhamdulillah, <laughs> <laughs> Even tu <to laughs> saya sendiri pun uh -uh. Ha, Saya menguruskan harta pusaka Arwah ayah saya pun uh. Pun mengambil masa dalam dua ke 5 tahun. Oh lama. Bukan lah. Lah. Bukan. Sebab apa? Amboh. Ambo tanya kenapa berebut apa sebab apa? Kita tahu orang dulu-dulu ni dia mungkin dia tidak cakna dengan hmm. urusan harta. Sebab saya tak tahu apa ayah saya punya harta. Ya. Dia pun ah. tak pernah cerita kat saya ah. apa yang dia ada. Hmm. So daripada selepas kematian saya kena cari satu satu satu. So prosesnya memang lama. Hmm. Bila dah selesai satu kes, tiba-tiba pula abang saudara saya kata pak uh, pakcik pak saya kata eh ayah kau ada urus ada tanah kat situ lagi. So oh. kena cari balik satu lagi. Hmm. Dah satu hal lagi kena ulang balik urusan-urusan urusan, yang sama. Proses yang sama. Ah. Jadi wasiat ini adalah memudahkan waris-waris dengan cara macam mana? Pertama kita melantik pentadbir untuk menguruskan bantu anak kita, bantu wali keluarga kita untuk uruskan harta kita. Yang kedua untuk kita memudahkan dengan cara macam mana? Kita kumpulkan semua harta kita hmm. supaya apa? Selepas berlaku kematian kepada kita So anak-anak Atau waris Atau pentadbir tersebut Dia tahu Okay list Okay nak pergi mana Nak ke mana Ada harta apa Ada harta apa Tapi paling utama sekali uh, Perwasiat Ya yeah. Dia perlu declare lah harta apa yang ada Betul declare Kalau dia dia sorok-sorok sorokkan harta dia Dah hujung-hujung nyawa Langsung kita tak tahu kan Itu pun penting juga Itu penting Sebab kadang-kadang Ahli waris kadang-kadang kita Tak tahu Harta kita kadang-kadang Kita tak share semua benda Dekat anak kita Kita contoh sebagai ayah Kita ada ego kita sendiri Ini biarlah sokot-sorok lah Kadang-kadang bukan harta sahaja Kadang-kadang ada contoh lah Isteri kedua ke contohnya Dia simpan dia sorok Lepas tu kami bergaduh tahu-tahu. Ustaz kenapa bergaduh banyak tu? Sebab bila harta-harta waris ni dia harta percuma. Ikim ah. FM. Fatah, saya nak tahulah tentang faraid, wasiat dan hibah. Kat mana ni? ya nak rujuk? Islam Selangor, Mais. Saya pun baru selesai buat wasiat dengan Mais. Baik tu mal Mais tu, solusi terbaik urus harta tau. Runin cara pun percuma je. Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda bersama Majlis Agama Islam Selangor atau layari laman sesawang di www.mais.gov.my. Wani, masuk bilik saya sekarang. Macam mana? Dah jumpa platform pemasaran untuk aktiviti promosi tahun ni? Dah, bos. Saya cadangkan tahun ni kita naikkan penjenamaan dan jualan kita melalui IKIM FM. Kenapa IKIM FM? Ada tiga sebab, bos. Yang pertama, IKIM FM ada 1.3 juta pendengar. Kedua, IKIM FM tawarkan pakej lengkap. Bukan di radio je, tapi pengguna media sosial pun kita boleh jangkau. Yang ketiga? Yang ketiga, yang tu Bos kena tanya Ikim FM sendiri esok. Sebab tim Ikim FM akan datang ke pejabat kita untuk terangkan. Ha, macam itulah. Hubungi unit pemasaran Ikim FM sekarang bagi mendapatkan pakej pemasaran 2025 yang luar biasa. WhatsApp 017-323-5413 atau tekan butang iklan di laman sesawang ikimfm.my. Inspirasi pagi ini ditaja oleh Makfirah Travel and Tour Sedrian Berhad. Suasana lebih tenang dan di saat itu anda benar-benar rasa kenikmatan beribadah di hadapan Kaabah. Umrah selepas musim haji adalah waktu terbaik. Ramai jemaah kami berpuas hati dengan servis Makfirah Travel. Rebut promosi Matafe, diskaun sehingga rm ringgit dan percuma kereta api laju. Tempat terhad, layari www.makfirahtravel.com.my Kota Baru 89.8 FM dan like serta follow FB, IG, TikTok dan website IKIM FM di ikimfm.my Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ولا حول ولا قوه الا بالله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله Inspirasi Pagi Ikim FM Inspirasi Utama Anda Ya, yeah, Ikim FM kembali lagi dalam segmen tajaan uh, dia Bersama dengan Majlis Agama Islam Selangor uh, dia Bersama dengan kita Ustaz Muhammad Aizat bin Vandan Bercakap tentang apakah wasiat dan kepentingannya dalam pewarisan harta Panas ni Ya, yeah, memang panas <laughs> Ustaz. Bila harta-harta percuma ni masa tu <laughs> nak berebut kan yeah, Kita tahu Tapi bila bab-bab Kamu kena bayar premium Kamu kena bayar cukai tanah Kamu kena bayar ni <laughs> Dia kata tak apa, tak apa tunggu dulu Jadi melambatkan benda tu proses yeah, tu think, Betul, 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 betul. Ah. Dia kadang-kadang bukan sebab duit je Kadang-kadang saya cerita kita, kita sembang borak-borak tadi uh -huh. dia kadang-kadang melibatkan emosi. Kadang-kadang kita melibatkan urusan pusaka ni dengan pak cik mak cik kita. Uh -huh. So kita ni so yang muda ni dia kata kadang-kadang ya. dia kata kamu ni siapa? Aku lebih lebih hidup lagi tua lagi. Ya aku makan garam. Aku makan garam siapa yang uh. tinggi aku banyak. Aku dah kenal dah bapak ah. kamu tu lebih daripada <laughs> kamu. <laughs> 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 ha macam <mana>? <laughs> <laughs> ah, itu jadi itu kadang-kadang betul antara konflik lah konflik, yang, konflik yang berlaku di antara ahli keluarga untuk menguruskan pusaka. Jadi, macam susah kan, susah. macam susah lah nak menguruskannya kan. Cuma kalau macam contohlah ustaz, dia contoh kita di, dilantik sebagai uh, nak menguruskan yeah, tapi kita pun tak mampu kan hmm. susah kan tadi macam-macam yeah, yeah. benda lagi macam sebagainya betul. boleh tak lepas tu kita subkan kepada Mais contohlah tak ada masalah ah oh, ha, tak ada masalah andai kata contohlah sebelum kita buat kita tak tahu sebelum ni kita tak tahu yang Maiz ada buat perkhidmatan wasiat kita dah bagi tahu siap-siap pada adik-beradik -adik kita hmm. eh nanti kalau aku matikan, kau urus lah. kita dah ha. lantik dah siap-siap ha. tetapi kita bila satu masa tu kata eh adik pun ni lah. ke laut juga ni oh, <laughs> ha, ke laut juga ni tak apalah kita dah tahu Maiz, kita lantik pula Adakah boleh tak boleh? Tak ada masalah. Macam dua sekali bergerak. Tak ada masalah. Boleh. Ha, nanti ]強iro. lebih mudah. Emin, lebih mudah. Free. Uh, free. Ha, hmm. free. Pelantik kawasan. Oh, cerita di ni. ni. Ah, dia pandai tu. Dia pandai tu. Baca Izu dia pandai trik tu. Jaga Cuma ni Ustaz. Sekarang ni dah musim-musim haji ni. Satu musim haji. Antara perkara yang dipesan juga kalau nak <g> pergi haji ni <impressionigue> adalah <lelikah>. meninggalkan wasiat. Betul. Jadi macam mana beratnya nak meninggalkan wasiat tu kepada orang-orang yang nak pergi haji ni? Okey. Bismillahirrahmanirrahim bagi uh, itu antara uh, golongan-golongan kalau contoh DJ uh, Hayati kata orang yang pergi haji ni perlu buat wasiat atau tidak itu lebih kepada um, saranan ataupun siapa orang yang patut berwasiat antaranya adalah yang paling terdekat dengan kita sekarang ni adalah orang yang musim haji sekarang kan mm -hmm. jadi orang tu nak bermusafir mm -hmm. so ada banyak risiko-risiko yang akan berlaku ketika kita musafir sama ada sakit ke eh, kemalangan wallah alam banyak macam boleh terjadi sebab lama kita jauh pula tu. ya lama pula tu lama pula tu bila kita bermusafir ni kadang-kadang Kita memikirkan perkara apa pertama Siapa kita tinggalkan kat rumah hmm. Macam mana harta kita kat rumah So bila kita terfikir macam tu Itu yang ada hadis Nabi SAW Yang mana maksudnya Tidaklah wajar bagi seseorang Muslim Yang mempunyai sesuatu yang ingin diwasiatkan Tidur selama dua malam Kecuali wasiatnya ditulis Di sisinya Mana kata Rasulullah sendiri ya, Mensarankan supaya menulis wasiat tersebut hmm. Bila mana kita nak musafir Kita fikir anak kita macam mana nanti Makannya macam mana eh duitnya cukup tak cukup harta kita kereta macam mana nak uruskan dah bayar road ke belum contoh kalau terlalu lama kan nak nak pergi bayar tu maintenance lagi tu segala reservis ke segala macam so kita terfikir macam harta tersebut kita perlu berwasiat sebab apa kadang-kadang kita bermusafir ni bukan semata-mata kita meninggalkan ahli waris kita tidak kadang-kadang kita ada meninggalkan hutang ini pun salah satu golongan juga yang perlu perlu berwasiat sebab hutang tersebut adalah satu hukum wajib yang perlu dilunaskan oleh setiap orang muslim Contoh-contoh hutang ni Obviously lah saya sendiri pun hutang saya saya tak cerita pada isteri saya. Ah oh. ha, saya simpan sendiri je. Ha, isteri dah tahu dah sekarang ha, Dah tahu dah sebenarnya. Harap isteri <laughs> saya tengah kalau <masak> pun. <laughs> <laughs> ha, jadi hutang itu salah satu yang perlu perlu dilunaskan dengan cara macam mana berwasiat. Hmm. Eh, sebab apa kalau hutang tersebut kalau anda ada kata ada wasiat so pelan wasi tersebut Atau petakbir wajib melunaskan hutang tersebut mm -hmm. sebelum diagihkan kepada waris-waris yang waris. yang lain. Hmm. Sebab apa? Dalam dalam turutan menguruskan pusaka tersebut yang perutama yang paling perlu diutamakan adalah uh -huh. hutang itu sendiri. Jadi untuk waktu yang terdekat ni adalah wasiat untuk do you do you Rahman. Dah ada dia adalah. nama tajuk adalah. untuk ambil nama tajuk adalah. tu. Adalah. Jadi sebelum nak bertolak ni 29 ada yang dah ada. Ha ni, adalah. Yang adalah. Adalah. ni yang masih lagi tinggal, tinggal ni masih kan? yeah, lagi sempat jumpa dengan Maiz kan. Yeah, Jadi berapa lagi. dia punya tawaran dia? Okey, tuan-tuan dan puan-puan. -tuan, free consultation. No. Consultation. Ah, itu boleh. Ah, bagi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahuwataala sedang pendengar IKIM di Majlis Agama Islam Selangor uh, kita ketahui sebelum ini untuk pakej harga wasiat adalah RM300 sahaja all in. Dia tiada ada, ada pakej premium ke apa basic ke tak ada. RM300. Tak, lah. tak ada lah. Berapa banyak harta yang kita ada pun semasuk dalam satu harga iaitu RM300. Tetapi khusus untuk kempen Do You For Rahman daripada tahun 19 uh, hari bulan Uh, April sampai 30 Mei ini sahaja. Uh -huh. Mana kita kurangkan harga ke sehingga RM200 sahaja. Mana kita kurangkan RM100 tuan-tuan dan puan-puan. Uh -huh. eh, mana sangat-sangat rendahlah nak cari ke mana lain tak ada berjumpa lah. Oh mana, adakah itu untuk bakal uh. haji ke ataupun ah, kita... kami Tidak. yang belum Ha uh, soalan tu saya suka sangat-sangat. Uh. Adakah kami buat kempen ni terhad kepada jemaah-jemaah haji? Tidak terbuka kepada semua rakyat Malaysia yang beragama Islam. Macam tadi jadi oh. DJ ada si masing bangsa saya. Kata, Adakah orang yang duduk Selangor je boleh? Tak tahu masalah luar Selangor pun boleh. Oh. Macam saya pernah buat satu klien saya, dia duduk dekat US. Oh okay. US. Ah ha, ustaz peliklah macam mana ustaz boleh buat US? Hmm. Sebab kami sistem kami 100% secara atas talian. Oh, online. online. Okay. Jadi tak payah pergi ke pejabat MAIS. Tak ada masalah. Jadi ah. pergi ke online apa nombor online tu okay. kami nak. Okey. Pertama sistem kami adalah sistem siswa. Mhm. Ah, uh, siswa itu bukan student-student nah, bukan. Ah, bukan student. Uh, bukan beijang, student. Kan? Kita wow. ada sistem kami, sistem siisua, uh, siswa.mais.gov.my yang mana siswa itu adalah uh, ayat kepada sistem wasiat dan juga hibah. Ah, uh, uh, sistem oh. wasiat dan juga hibah. Uh, Maknanya kita so tuan-tuan boleh layari uh, sistem kami tersebut, boleh buat wasiat sendiri. Nak buat sendiri pun boleh, kalau tak faham boleh hubungi kami. Uh -huh. Cara uh -huh. macam mana? Boleh terus pertama datang ke pejabat kami di Majlis Agama Islam Selangor uh -huh. ataupun kalau contoh berada di daerah-daerah daerah yang lain Contoh nak datang Kalau pejabat saya Ke Asyik Alam jauh hmm. Contoh kat Sepang Ada pergi pejabat agama Sepang Kami hmm. ada pegawai-pegawai kami Di setiap daerah Tetapi di Selangor sahajalah uh, Ustaz ha. Kalau macam contoh-contoh mm. Suami tak ada harapan Nak buat wasiat ni Isteri uh. buat kan Boleh ke Ustaz? Okey Kalau macam Tapi, tu Tapi harta suami Harta, harta suami, suami. <laughs> Kalau macam tu tak dapat lah Tak dapat lah Dia kena ada oh. sign dia. dia kena ada oh. sign oh. dia. dia kena ada sign oh. dia. dia kena oh. Dia, dia kena oh. online kan Yes Walaupun online Memang ada Dia kena dapatkan apa Konsen daripada Pemilik, Pemilik harta, harta tu Kalau situ. orang yang sebatang kara macam ni Ustaz Dia nak wasiat ke siapa? Okey Sebatang kara ni lah Antara orang yang Antara golongan yang perlu berwasiat Sebab ha. apa? Sebab dia tak ada siapa nak uruskan harta dia ha. Sebab kalau contoh dia berlaku kematian Siapa nak uruskan hartanya terbuku gitu dia. Ha. Ha. Okay. Jadi tak ada siapa nak Kalau contoh kalau tak ada orang tahu pasal dia ha. oh, oh, Kalau contoh orang kata sebatang kara Orang lain tak kisah pasal dia pun Kalau macam meninggal dunia Harta dia macam tu lah dia akan terbuku begitu sahaja So Kalau orang sebegini Adalah antara golongan Yang digalakkan Untuk ber, berwasiat hmm. Sebab apa Berlaku kematian Sekurang-kurangnya Kalau contohnya Kita cari waris Tak jumpa ha. Sekurang-kurangnya so, Harta tersebut Akan pergi kepada Baitul Mal Dan dimanfaatkan oleh Umat Islam Dapat diuruskan oh, yeah. Bila kita buat wasiat tu Dia jadikan pen, apa, penerima yeah. Harta tu yeah. Adalah Baitul Mal boleh. boleh pilih lah Siapa yang kita nak Boleh pilih Sebab Wasiat ini Kalau buka. Uh, uh, minta maaf Serap <coughs> pula suara ya okey kalau kepada bukan waris hanya terhad 1/3 saja sebab 2/3 hmm. adalah kepada waris okey hmm. contoh kalau sebatang kara tak tahu siapa warisnya lantik mak sebagai uh, wasi ataupun pentadbir jadi bukanlah kami tiba-tiba dah -tiba berlaku kematian kami ambil semua tak kami akan cari dulu Hmm. Kami akan waris cari waris dulu waris-waris dia waris -waris hmm. Kita akan tanya Tengok kampung dia kat mana Pergi dekat kampung dia Tanya siapa-siapa hmm. hmm. Kemudian Memang betul tak jumpa Barulah kita dapatkan Perintah mahkamah Untuk dimasukkan kepada Baitul Mal Supaya dimanfaatkan oleh Umat Islam Baik oh. kalau nak tahu lebih lanjut Boleh layari www.maes.gov.sg MY. Okay. Ataupun tuan-tuan, uh -huh. kalau contohlah nak datang ke pejabat susah, jauh ke uh -huh. apa ke, susah, uh -huh. kita ada dua talian. Pertama, uh -huh. talian telefon lah. Okay. Telefon je. Apa nombor okay. dia? Zat? Nombor dia 03-5514-3773. Okay. Okay, Ulang sekali boleh? Ya, boleh. Okay. boleh, boleh, okay. boleh. 03 5514 3773. Kalau telefon susah sangat nak angkat, dialah mm, kami mm, ada satu je telefon. Kau berjabat <laughs> tu. So dia punya rotate tu memang susahlah. Okey, kalau contoh nak, nak telefon pun susah nak dapat, mm. SMS saja sahaja, so boleh WhatsApp dengan kami di mm. talian 010 251 9556. Saya ulang sekali lagi, lah. Mm. Okey, 010 251 9556. Boleh WhatsApp saja kalau telefon kami tak ada nak angkat. Begitu <laughs> <laughs> okay, awal. Cuma kasi kepada Ustaz Muhammad Sama Aizat selamat bin Pandan Eksekutif bahagian dakwah dan pemasaran Majlis Agama Islam Selangor sudi bersama dengan kami Cerita tentang Apakah wasiat dan kepentingannya Dalam pewarisan harta Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Baik selepas ini bersama dengan Syafiq Saleh Di Inspirasi Ilmu Teruskan mendengar IKIM FM Perjalanan oh, buah bicara itu tadi telah dibawakan khas kepada anda oleh Majlis Agama Islam Selangor. Fatah, saya nak tahu lah tentang faraid, wasiat dan hibah. Kak mana ya nak rujuk? Oh, rujuklah Majlis Agama Islam Selangor. Mais. Saya pun baru selesai buat wasiat dengan Mais. Baik tu, mal Mais tu, solusi terbaik urus harta tau. Runin cara pun percuma je. Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda bersama Majlis Agama Islam Selangor atau layari laman sesawang di www.mais.com. Jemur baru satu kos FM atau muat turun aplikasi ikit FM di Google Play dan Apple App Store.